Chan, sebab saya tanya soalan ni sebab usaha ni yang saya diberitahu oleh JKK dibuat semasa penggal lepas oleh Datuk Mansor. Jadi disebabkan mereka dah pergi lawatan tapak bersama Datuk Mansor, mereka tanya apakah status dan pasar malam lah yang berdekatan dengan ROB Kubang Ulu. Jadi penduduk semua tanya, JKK pun tanya. Sebab tu saya buat, saya tanya dalam soalan. Bukan setakat tahun depan, tahun lepas, dua tahun lepas, tiga tahun lepas. Penggal lepas pun tak sampai mungkin dua tahun setengah, tiga tahun. Kami ada rancangan untuk membuat projek-projek sejak lagi RMK9. RMK9 sudah lepas 5 tahun, 10 sudah lepas, sekarang masuk 11. RMK11 sudah 15 tahun. Kita ada rancangan untuk melaksanakan projek-projek jalan. Khasnya jalan-jalan pintas atau lingkaran luar. Untuk mengelak masuk ke Pekan, untuk mengelak jalan yang sedia ada yang begitu sempit, tidak boleh dinaik taraf, tidak dapat dilebarkan, maka kita kena cari jalan singkat untuk mengelak, tetapi sampai juga destinasi itu. Tapi sampai sekarang pun kita tak boleh laksanakan. Ya. Since Bagan Jermal, YB Bagan Jermal akan bercakap dengan JKR, saya nak mohon lagi satu jalan yang terlampau jam, ialah jalan Kubang Semang. Itulah satu-satu sebab nak lalu ke BM pun jalan tu tak boleh lalu. Nak lalu ke Kubang Semang ikut ke highway BKE pun jam. Jadi terperangkap, penduduk tak boleh nak pergi ke mana. Baik, terima kasih. Sebab itu saya kata ada banyak desakan, ada banyak permintaan. Sini mau, sana mau. Jadi kita kena pilih mana-mana. Jalan Kubang Semang kita pun sedar. Jalan Kubang Semang dahulunya two-way traffic. Pekan Jalan Kubang Semang dulunya two-way traffic. Lepas berbincang dengan Datuk Mansor sebagai bekas adun penanti, kita buat jalan itu one way street. Jadi rakyat terpaksalah jalan dengan jajaran yang lebih jauh kerana one way traffic. Saya bukan maksudkan jalan yang di Pekan Penanti tu. Saya maksudkan the main road, jalan Tanah Liat ke Kubang Seman untuk keluar ke highway BKE. Sebab jalan ke, dia macam ni, dia the main trunk road. Nak keluar ke BM pun tak boleh nak keluar, nak keluar ke Kubang Semang pun tak boleh nak keluar. Penduduk terperangkap, tak boleh nak keluar. Itu yang saya maksudkan urgensi. Jelasan Bang Jermal. Saya rasa kalau isu tumpuan satu tempat ni, rasa boleh bincang lain kali lah. Saya ada banyak lagi masa kita terdengar lah. Tolong beli penumpang. Saya pun cuba melayan. Saya pun cuba, nanti kalau saya tak beri peluang kepada penanti, nanti lagi suasana serupa demikian akan berlaku. Saya pun tak mahu. Ya. Jadi saya tadi pun bercakap dengan Yang Berhormat penanti, kita berbincang. Ya, kita berbincang semua sekali ya. Juga berkaitan dengan soalan tambahan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat penanti mengenai cadangan agar kerajaan negeri melaksanakan beberapa perkara untuk mengurangkan kelajuan kenderaan di Jalan Sungai Lembu, Bukit Matajam. Jadi tengok masalah banyak di kawasan penanti, tapi kita cuba ya. Sebagai maklumat Yang Berhormat, bidang kuasa kerajaan negeri adalah menyediakan infrastruktur jalan raya yang selesa, termasuk penyediaan perabot-perabot jalan yang sewajarnya mengikut spesifikasi sesuatu kategori jalan dan mengikut keperluan road safety audit. Setakat ini, JKR Seberang Perai Tengah telah memasang lampu isyarat amaran amber light, ya, amber light di jalan Sungai Lembu. Nanti saya habiskan dulu ya. Dan transverse bar untuk memberi peringatan kepada pemandu memperlahankan kelajuan kenderaan di Jalan Sungai Lembu. Walau bagaimanapun, tindakan penguasaan ke atas pemandu-pemandu kenderaan yang tidak mengikuti peraturan jalan raya, termasuk memandu lebih had laju yang ditetapkan, adalah di luar bidang kuasa pihak JKR dan kerajaan negeri. Sila. Saya bukan minta JKR untuk
jaga lalu lintas, bukan. Saya just nak beritahu dari segi road design tu. Design tu sebab itulah satu-satunya laluan untuk masuk ke kampung Sungai Lembu. Sebab tu saya mohon kat JKR banyak kali kalau boleh buat traffic saya light faham. Ke. Tapi dia orang tak benarkan buat traffic light. Saya faham, orang bawah penanti. Daripada Mengkuang, Jalan Mengkuang, bila kita nak pergi menuju ke sungai, Jalan Sungai Lembu, dia sebelah kiri, sebelah kanan bukit. Dia sebelah kiri valley. Ya, dia valley. Jadi apa yang ada itu cuma begitu saja. Apa yang ada itu macam Tanjung Bunga. Sebelah sini bukit, sebelah sini laut, masuk curang ke laut. Jadi tak ada tempat untuk melebarkan. Kalau traffic light saja. Nanti. Jadi ada satu masa curun tu runtuh. Curun runtuh dan JKR pun dengan segera membuat itu tembok penahan, retaining wall sepanjang jalan Sungai Lembu itu. Jadi kita buatlah apa yang boleh. Tapi kalau nak buat itu traffic light kat mana, kena beritahu kita. Sebab apa yang saya tahu, dari Mengkuang pergi ke Sungai Lembu, selain daripada masuk ke perkampungan Sungai Lembu, itu semua tiada apa-apa. Cuma ladang-ladang ada, reban-reban ayam ada. Ha, jadi kenalah spesifik di mana kita nak pasang saya, itu. Saya dah bangkitkan perkara ni dah banyak kali. Tapi dari segi polisinya, saya memang berterima kasih pada JKR. Saya bukan komplain pasal JKR. Saya hanya nak cakap yang polisi JKR sekarang ni, jalan negeri tak boleh letak traffic light. Tapi itulah satu jalan untuk orang pergi ke sekolah dan masuk ke kampung. Memang tak ada choice. Saya hanya minta traffic light, tapi dari segi polisi memang JKR kata dia tak boleh letak traffic light. Saya hanya sebut boleh tak jawatan kuasa keselamatan di bawah Bagan Jemaah dan Padang Kota memikirkan, sebab ini satu benda polisi. Jadi bagi polisi, saya harap boleh dilonggarkan sedikit untuk kes ini. Setahu saya peraturan, peraturan. Tuan Speaker, saya ingin tarik perhatian Tuan Speaker dan mohon Tuan Timbalan Tuan Speaker membuat satu ruling seperti yang telah disarankan oleh Pulau Betong. Kalau masalah kawasan penanti dan macam bubuk saja dibincangkan, kita boleh duduk di sini berapik dibincangkan, kita boleh berada di sini sampai larut malam pun tak boleh selesai. Okay. Jadi perkara ini kita sepatutnya bincang hal-hal ini di bersama-sama dengan Exco, pergi ke pejabat beliau dan boleh menyelesaikan banyak masalah. Saya telah selesaikan, YB telah bantu saya. Jadi kalau kita teruskan membincang tiap-tiap kawasan, banyak jalan berlubang di kawasan saya. Kalau saya bermula sekarang memang tak boleh selesai. Jadi saya minta Datuk Speaker buat ruling, saya sokong permintaan Pulau Betong supaya kita teruskan dengan isu-isu lain dan berikan exco-exco lain untuk mula penggulungan. Saya rasa YB Hock Seng pun, YB Bagan Jermal pun telah bersabar untuk memberi penjelasan tentang hal ini. Terima kasih. Sila, saya akan satu ruling dalam perkara ini. Terima kasih.